go. 5 left, 60. 1 right, 200. Gravel, 6 left, 60. Over crest. 2 left. On the tarmac, 80. 4 left, 100. On the gravel, 80. 5 right, 100. 5 right, 100. On the tarmac, 100. 6 right, 80. 5 left, 100. 5 right, don't cut. On the gravel, 40. Over crest, 80. 6 right, 200. 100. 6 left, 80. 5 right, 40. Into 3 right, and 1 left.